Habis. So sekarang saya bawa cerita tentang uh, Zahid Hamidi. Dibebaskan daripada 47 kes. Akal budi. Okay. Saya kata kes akal budi tempoh hari memang agak payah sebenarnya. Nak didakwa. Tetapi janganlah hentikan pendakwaan. Alright. Janganlah hentikan pendakwaan. Jadi... Uh, kenyataan anti rasuah Anwar menggelikan hati kata peguam Peguam Mahajud Singh menyifatkan kenyataan Perdana Menteri Anwar Ibrahim baru-baru ini tentang memerangi rasuah adalah menggelikan dan hipokrasi yang terang-terangan. Dia berkata ini memandangkan Jabatan Peguam Negara AGC tidak mengambil tindakan selanjutnya no further action dalam kes Yayasan Akal Budi melibatkan timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi. Seseorang tidak boleh mendakwa memerangi rasuah tetapi dalam masa yang sama membuat pengecualian yang tidak dapat dijelaskan di peringkat tertinggi kerajaan itu adalah hipokrasi dan penipuan terhadap rakyat katanya. Mahajud ialah pengasas Malaysian Against Government and Institution Corruption atau Magic, sebuah inisiatif advokasi bebas yang ditubuhkannya lewat tahun lalu kerana kekecewaannya dengan apa yang disebut sebagai subahat kerajaan dalam rasuah. Peguam lain telah menyatakan sentimen yang sama mengenai Kes Zahid. Seperti bekas Timbalan Menteri Undang-undang Hanifah Maiden yang juga mendapati isu itu menggelikan hati dan melucukan. Hani Pa Maiden bekas menteri undang-undang timbalan menteri undang-undang juga berkata demikian. AGC berkata tiada tindakan selanjutnya akan diambil berhubung pelepasan DNAA yang diberikan kepada Zahid atas tuduhan 47 kes rasuah Ia melibatkan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram yang dikaitkan dengan dana Yayasan Akal Budi. Ia berkata semakan semula bahan dan bukti mendapati bahawa tiada bukti yang mencukupi untuk meneruskan pendakwaan tersebut. So uh, hari ini juga kenyataan daripada haram eh, himpunan evokasi rakyat Malaysia dan umat ini uh, persatuan belia Universiti Melaya menggesa supaya mengecam sekeras-kerasnya keputusan mengklasifikasikan kes rasuah membabitkan kes Zahid dan Akal Budi sebagai NFA tiada tindakan lanjutan. Kami menolak uh, dakwaan AGC bahawa kes berkenaan tidak dapat diteruskan atas alasan bukti tidak mencukupi kerana ia bercanggah dengan keputusan mahkamah tinggi yang memutuskan wujud kes prima fasi terhadap Ahmad Zahid. So dia ada prima fasi tapi lepas itu pendakwa raya tak nak teruskan. Kami menuntut agar AGC meneruskan semula proses pendakwaan terhadap Ahmad Zahid dari tahap yang telah ditinggalkan sebelum ini menurutnya. Terdahulu AGC memutuskan bahawa pertuduhan kes terhadap Ahmad Zahid melibatkan pecah amanah, jenayah dan sebagainya. Dan juga daripada kenyataan ram kapal, keputusan AGC tidak teruskan 47-an sorry 47 pertuduhan terhadap Zahid cetus persoalan ketelusan. Keputusan agensi untuk tidak meneruskan 47 pertuduhan terhadap Zahid disifatkan tidak memberi keyakinan dalam menimbulkan persoalan serius mengenai tahap ketelusan siasatan yang dijalankan. Ahli Parlimen Bukit Gelugo daripada DAP, Ram Kapal Singh berkata penjelasan AGC bahawa keputusan tersebut dibuat selepas satu semakan menyeluruh terhadap bahan siasatan adalah bersifat umum dan gagal menjawab isu teras. Khususnya ada dapatan prima fasi dalam mahkamah tinggi pada 2022 turut diambil kira. Menurut beliau, kes berkenaan bukanlah, bukanlah satu kes yang tiada dapatan. Sebaliknya mahkamah tinggi telah mewujudkan terdapat prima fasi terhadap Zahid pada waktu itu. Baik. Untuk siapa yang tak faham kes, ya, eh, apa itu prima fasi? Saya biasanya saya akan ajar bagi free kelas undang-undang pada tuan-tuan. ya. -tuan, eh. So Zahid ini didakwa di bawah uh, apa 47 kes akal budi Yayasan Akal Budi. Dia telah didakwa, kemudian pada tahun 2022 mahkamah telah mendapati, mahkamah tinggi mendapati bahawa terdapat kes prima facie. Apa itu prima facie? Maknanya kita di dalam jenayah ni dia ada tiga peringkat eh? Dia ada peringkat pendakwaan, kemudian prima facie, lepas itu pembelaan. So bila pendakwaan pun mengemukakan hujahan kenapa dia patut didapati bersalah ini bukti dia belaga sebagainya dia bentanglah bukti-bukti 1 2 3 4 5 6 7 panggil saksi you know cross examine dan sebagainya habis peringkat pendakwaan maka mahkamah akan membuat keputusan ada prima facie atau tidak Mahkamah pada 2022 telah mendapati terdapat prima facie Prima fasi ni apa? Maknanya ada kes untuk dijawab oleh Zahid. Ada kes untuk dijawab. Bukan bersalah lagi ya. Tak bersalah lagi. Ada kes untuk dijawab. Erti kata pendakwa rakyat telah berjaya menimbulkan satu persoalan undang-undang bahawa memang Zahid kena jawab beberapa persoalan. Okey? Beberapa persoalan yang dibangkitkan oleh pendakwa rakyat tadi wajib dijawab oleh Zahid. Sebab itu nama dia Prima Fasi. On the surface of it ada nampak macam ada kes yang perlu di, dijawab oleh pihak uh, perlu diragukan oleh pihak uh, tertuduh. Belum sampai lagi peringkat ke peringkat uh, pembelaan tiba-tiba pendakwa raya minta uh, tangguh dan hakim bagi DNA discharge not guilty kita kerana pendakwa raya mengatakan nak buat siasatan terlebih dahulu. Kita nak siasat dulu. Ada benda-benda yang kita nak selesai. Jadi hakim kata tak apalah. Saya bagi DNA Siasat dulu nanti kita akan sambung. DNA ni bukan bermakna lepas. Eh. Dia lepas tanpa bebas. Berarti kata tangguh dulu. Kemudian datang balik kita dakwa balik. Tiba-tiba. Sebaik saja. Ugutan dari AMNO mengatakan. Bahawa mereka akan tarik sokongan daripada kerajaan Madani. Sebaik saja. Akmal mengatakan akan tarik sokongan daripada kerajaan mana ini. Sebaik saja ada rundingan mufakat nasional di antara PAS dan juga AMNO. Dia macam kena tau dia punya timing. Saya bukan menuduh. Tapi macam kena timing dia. Tiba-tiba 47 kes Zahid yang ada prima fasi. Yang sudah di, di dibahaskan oleh pendakwa raya. Dengan jayanya tiba-tiba pendakwa raya kata Oh, kami tak ada bukti. Habis yang sebelum ni? Bukti yang kami bawa sebelum ni tu yang sampai membawa kepada prima facie itu apa? Ah, itu yang yang timbul persoalan tu. Kan itu yang timbul persoalan. Bukti yang kamu kata sebelum ini yang kamu bawa sebab bukti itu bukan dibawa oleh pe peguam bela. Bukti itu sehingga ada prima facie dibawa oleh pendakwa raya. So, pendakwa raya kata ada bukti. Masuk ke mahkamah, hakim pun kata ada kes. Ada kes yang boleh dijawab, perlu dijawab oleh Zahid. Tiba-tiba, pendakwa raya yang sama kata, Oh, kami tak tak cukup bukti lah. Tuan-tuan, kalau kes ni baru start, Macam dulu DNA terpada kes uh, Muhyiddin Yassin, Ataupun kepada, adalah dua tiga kes yang lain. Okey lah, okey lah, kita boleh kata, case tu tak start walaupun saya tak setuju tapi still bolehlah. Tapi case ini bukan saja dah start, case ini sudah dapat DNA. Eh sorry, sudah dapat uh what do you call that? Sudah ada uh sudah dinyatakan oleh uh, sorry sorry tuan-tuan eh sudah dinyatakan oleh hakim sebagai ada kes kan sudah dinyatakan oleh hakim sebagai ada kes ada prima facie tiba-tiba datang pendakwa raya kata oh kami tak cukup bukti lah nak dakwa nak teruskan kes so no for the action so bila no for the action soalan timbul tuan-tuan eh? boleh tak kes ini diteruskan selepas ini ah jawapannya boleh no for the action macam kes uh, video kabo azmin no for the action Bukan bermakna bebas eh. Jadi Zahid tak selamat lagi. Sebenarnya tuan-tuan lah. Kalau saya jadi, Zahid. Dan jadi siapa-siapa yang nak buat benda ni kan. Teruskan je lah kes tersebut. Kemudian di dalam mahkamah. Biar mahkamah mendapati tidak bersalah. Macam kes yang Zahid yang 40 kes. Ya apa. Visa luar negara tu. Kan. Visa yang dia 40 kes. Yang didapati tidak bersalah oleh mahkamah. Bagi saya. Biar mahkamah tentukan dan bebaskan dia. Jadi tak tergantung lagi lah. So bayangkan kalau selepas ini PAS katakanlah contoh. Bersatu PAS jadi kerajaan tanpa UMNO. Tuan-tuan ingat kes ini tak boleh diteruskan ke? Boleh. Boleh diteruskan ni NFA, bukannya DAA. No further action. Bukti tetap ada. Bukti tetap ada. Sebab itu saya kata sepatutnya kalau nak jaga hari tu baru je 2026 zaman reformasi zaman Reform Institute. Wah, oh, kita buatlah ombudsman lepas tu announce lah Perdana Menteri dua penggal announce lah tentang apa orang kata itu ini bagus. Tiba-tiba 47 kes lepas. So bila 47 kes lepas, image pada rakyat itu amatlah tidak baik. Hari ini saya tengok uh, interview apa orang kata uh, SPRM kepada Azam Baki. Ya. Ada satu interview dia hantar pada saya. Dia kata, kami telah memulakan kes 2015. Tapi Azam Baki tak cerita. Pada tahun 2015, dia juga bersama dengan KPSPRM pada waktu itu pergi ke Saudi, kononnya berjumpa dengan penderma Najib dan mereka sendiri mengatakan kami telah berjumpa dengan penderma tersebut. Yang itu kenapa dia tak komen? Kalau saya interview, jadi interview, saya tanya dia, masa tu jumpa siapa? <laughs> kan? Masa tu jumpa siapa? So, dia jadi satu Yelah eh dia jadi satu benda yang agak Agak masalah lah tuan-tuan uh,